Rakyat diingatkan supaya tidak terperangkap dengan permainan DAP yang meletakkan lebih ramai calon Melayu pada PRU kali ini dalam cubaan menawan Putrajaya. Perdana Menteri berkata walaupun calon berkenaan berbangsa Melayu, namun pihak di belakangnya masih DAP. Tambah beliau, sewaktu PH memerintah, Perdana Menterinya berbangsa Melayu. Tetapi ketika itu, negara dikuasai DAP dan Bukan Bersatu yang menjadi Perdana Menteri. Sewaktu PH memerintah, Perdana Menteri juga adalah Melayu. Tetapi ketika itu, negara dikuasai oleh DAP, bukan oleh Bersatu ketika itu yang menjadi Perdana Menteri. Betul tak? Walaupun calon di air hitam ini mewakili PH adalah Melayu, tetapi di belakangnya adalah DAP. Satu undi untuk calon PH bermakna satu undi untuk DAP. Jangan kita terperangkap dengan permainan mereka. Beliau berucap pada Majlis Ramah Mesra Perdana Menteri bersama warga Parlimen Air Hitam di Taman Suria. Turut hadir calon BN Parlimen Air Hitam, Datuk Seri Dr. Wika Siong dan Pengerusi Badan Perhubungan UMNO Johor, Datuk Seri Hasni Muhammad yang juga calon BN Parlimen Simpang Renggam. Jelas Datuk Seri Ismail Sabri, seluruh rakyat telah melalui pengalaman di bawah pemerintahan kerajaan PH selama 22 bulan yang jelas bukan sahaja gagal menunaikan manifestonya, malah mengabaikan kebajikan rakyat. Ini berbeza dengan pendekatan BN yang mempunyai rekod cemerlang dan berjaya meletakkan negara di landasan ekonomi kukuh dan mengutamakan kebajikan rakyat. Beliau turut memberi jaminan sekiranya BN berjaya membentuk kerajaan, calon air hitam Datuk Seri Wika Siong akan dilantik sebagai Menteri Kabinet.